Cik Pian memang tak percaya mesin urut travel ni boleh berfungsi sebab biasa benda-benda macam ni sekejap je, lepas tu jahanam. Tapi yang ni lain tau. Elok sampai sekarang. Banyak pula tu tools dia ada sampai 13. Kelajuan dia ada sampai 6. Bateri pun tahan. Sebelum ni bercinta nak suruh orang urutkan kita. Yang ni sesambil layan anak kita boleh urut sendiri. Tengok TV pun kita urut diri kita sendiri, tak payah tunggu orang. Macam Cik Pian ni jenis touchscreen. Dia ada juga jenis yang macam biasa tu, tak ada tekan-tekan. Korang tengoklah mana yang paling serasi dengan korang. Korang cek dekat beg kuning Cik Pian tu. Memang berbaloi korang beli benda ni. Function betul benda ni.